بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته يوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat, para pelajar, para jemaah, para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini Satu hari bulan 2, 2023 Bersama dengan 10 Rajab 1444 kita dapat teruskan pengajian kita dalam kitab Fathul Mu'in Dan juga petikan daripada syarahnya I'anatul Talibin Muka surat 249 Kitab yang lama berapa? 236 biar ada kitab biar jumpa kitab belakang sambungnya kita bab salatul janazah pelajar tulis tepi kitab tu salatul janazah salat mayat, atas mayat yang kita akan bincang ni wa arkanuha sab'atun rukun salat jenazah ada tujuh tengok kitab yang pertama niat yang kedua qiyam mana kita kena berdiri tak boleh semaya sambil duduk kecuali orang uzur yang ketiga empat kali takbir yang keempat membaca al-fatihah yang kelima membaca selawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam selepas takbir yang kedua yang keenam doa ulil mayyitin berdoa kepada mayat selepas takbir yang ketiga yang ketujuh salamun ba'da rabi'atin. Salam selepas takbir yang keempat. Ingat, berapa rukun solat jenazah? Sab'atun ataupun tujuh. Tujuh ni kena hafal lah, kena ingat. Kalau tidak macam mana mau jadi lebah kampung? Tengok kitab dan rukun-rukunnya yakni rukun salatul jenazah Ruku-ruku sembah yang banyak itu ialah tujuh Satu daripadanya Tulis letak nombor Nombor satu Iaitulah niat an niyyatu Dia kata Niyatun kagairiha ha. Niat dia seperti sembahyang-sembahyang yang lain juga Dan dari sini dapatlah diketahui bahawa wajib dalam niat sembahyang mayat itu apa yang wajib dalam niat sembahyang sembahyang fardu yang lain seperti misalnya hendaklah niat itu serentak dengan takbir tul ihram Jadi kita takbir Allahu Akbar niat dalam hati aku solat atas mayat ni kalau mayat ada kat depan lah kalau mayat uh, gaib, kita niat raib pula dan hendaklah ada ta'arud bagi fardunya kita nyatakan ni salat fardu ni walaupun ia tidak mengatakan fardu kifayah yakni walaupun niat aku sembahyang bagi mayat ini empat takbir fardu panjang itu itu dia panggil format rasmi dia lah format rasminya macam tu dengan tidak menyebut atau mengingat fardu kifayah pun sudah mencukupi seperti juga dalam sembahyang lima waktu Ia tidak mengingatkan fardu'ain Maka sudah mencukupi Dan tentang sunat macam itu juga Maka seperti sembahyang yang lain juga Sunat ia mengingatkan kerana Allah Azza Ta'ala Dan mengingat mengadak kiblat Dan juga bilangan yakni di sini bilangan takbirnya Berapa kali? empat kali takbir bukan empat rakaat empat kali takbir empat rakaat semaya lain semaya jenazah ni semaya yang paling payah kau paling senang eh sedap awak budak pondok cuba kita pergi kapur kalau ada orang mati habis pusing nak cari orang solat jenazah berapa orang yang ada akhir sekali bawa lah pelajar-pelajar tahfif pelajar pondok ni diimport angkut dengan bas bawa pergi salat jenazah sebab tak cukup orang di kampung sekarang ni kita sudah pasti salat jenazah ni payah ke mudah ha, payah bagi orang tak mengaji sebenarnya dia yang paling mudah tak ada rokok, tak ada sujud, tak ada kunut payah ke sana macam mana kita nak bagi kesedaran kepada masyarakat di kampung kita supaya belajar salat jenazah lelaki dan perempuan boleh? bersemangat? insyaAllah kata balik pergi motivasi untuk nenek kita, keluarga kita supaya pakat belajar solat jenazah. Karena solat jenazah ni kita solat sekali seumur hidup. Tak ada dua kali. Sekali tu ya. Sebab orang mati berapa kali? Sekali. Jadi kalau dia mati dia kali, kita solat dia kali. Dan dia mati sekali, kita solat sekali. Nah, ingat. Itu yang pertama. Maknanya gini ya, hak paling mudah sekali simple. Kita akan takbir Allahu akbar, aku solat atas mayat ini cukup lah tu sah lah hmm. kalau kita tak tahu pun tak tahu mayat ni laki-laki ke perempuan boleh ke tak boleh ha, tengok ni tengok kitab dan tidak wajib ia menentukan mayat itu dan juga tidak wajib mengenalinya kita tak kenal mayat ni pun tak apa tak payah kata buka muka tu nak tengok lah. bahkan yang wajib ia ialah adna mumayyiz boleh bawa lagi adna mumayyiz yakni sekurang-kurang sekurang-kurang apa yang menunjukkan ia itu lain dari yang lain ia e, lain dari yang lain maknanya bukan orang lain lah orang mati ni kita nak gitu ya aku semaya atas mayat ni maka mencukupilah ia dengan berniat usallil al farda ala hadzal mayyit usalli ala hadzal mayyit ni adalah hati kita sahaja aku menunaikan sembahyang bagi mayat ini tak ada mayat sunat mayat semuanya fardu belaka sebahagian ulama berpendapat Wajib menentukan siapa mayak yang raib itu. Ha, kalau kita solat mayak jenazah raib, kita kena tentukan siapa dia. Seperti dengan menyebutkan namanya. Contohnya orang ni mati, dia pergi ke negara kape mana entah lah ha, mati di sana. Jadi keluarga dia boleh minta tolong orang di negeri, di negeri kita ni. Nama Fulan Yusuf bin Dullah mati, tolong solat jenazah raib. Ha, ada kata kena sebut nama dia di dalam niat sembahyang mayat itu ha, ini sebahagian ulama je bagaimanapun sebagaimana yang dipegang dasarnya di dalam kitab Al-Majmu oleh Imam Nawawi rahimahullah bahawa kalaulah seseorang itu berniat melakukan sembahyang mayat gaib pada hari itu di negeri-negeri Islam atau mana-mana negeri adanya orang Islam yang mati Maka sah dilakukan sembahyang mayat bagi mereka itu jadi tak payah kita sebut nama lah maka itu harus bahkan itu disunatkan yakni dengan tidak menentukan siapa dia orang yang disembahyangkan itu yang pentingnya pak imam tu imam dia tahu dia semayat-mayat solat raib kepada siapa kepada pulang-pulang jadi kita berkata aku sembahyang mayat raib ikut imam jadi channel dia pergi selalu sebab imam tahu dia punya apa? Password. Ha, ye le ayat tu dak. Bunyi password juga banyak-banyak pun. Ha. imam dia kita ni kalau nak atai mail ke nak apa, kalau ada password tak tahu password boleh masuk dak? Salih. jadi imam tahu password, kita ikut imam je. Saja aku solat jenazah gaib yang disolat oleh imam, ikut imam. Habis. Tak payah tanya. Di negara mana tak tak perlu. Ha, senang je. Itu kita kata solat jenazah ni mudah sangat yang memayuhkan solat jenazah ni acara-acara. Ha -acara. ah, lah Dengan ada acara ni susah lalu. Kan ya? Hmm. Baik, tamak kita niat. Pandai ada niat solat jenazah? Alik-alik makcik-makcik tu pandai dah. Niat saja aku solat mayat atas mayat ini. Kalau oh, mayat atas makcik ni. Saja aku mayat atas mayat ini ikut imam. Tak tahu laki-laki, perempuan pun sah. Hai, paling mudah sekali solat jenazah. Kata Alhamdulillah. yang kedua letak nombor itu dan rukun yang keduanya al-qiyam liqadirin alaihi qiyamun liqadirin alaihi fal'ajizu yaq'udu summa yattaji itu yang mata Fatul mudah ya rukun yang kedua salat jenazah mesti berdiri bagi orang yang mampu berkuasa untuk berdiri mana kalau dia mampu untuk berdiri bangun maka orang yang tidak boleh berdiri hendaklah ia sembah yang mayat sambil duduk duduk atas lantai ke duduk atas kerusi ke boleh ya dan kalau ia tidak boleh sembah yang dengan duduk duduk pun tak larat juga maka hendaklah ia sembah yang sambil berbaring di atas lambungnya nih macam kita tidur tidur mayat tidur tidur mayat lekubur tu lah tidur malam tu Duk gitu Dia ada lambung yang kanan. Dan kalau tidak berupaya, kanan dia sakit, barulah ia berbaring di atas rusuknya. Lambung tu mana rusuk? Boleh itu, rusuk yang kiri. Dan kalau ia tidak berupaya sembahyang sambil berbaring di atas lambung, di atas rusuknya yang kiri hendaklah ia sembahyang sambil menelentang. Ah, ha, jadi menelentang ni itu gaya yang ketiga dah, cara yang ketiga dah baru boleh bukan yang pertama eh bukan yang pertama kita melentang itu yang ketiga kalau tidak berupaya juga masya-Allah sakit benar dah dia ni tak nak bergerak dah ni tak upaya belaka ni macam mana nak buat kalau tidak berupaya juga Hendaklah ia lakukan rukun-rukun sembahyang itu dengan mengingatkan semuanya itu pada hati. Dia ingat dalam hati dia, Ya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, empat kali, habis, Assalamualaikum. Tak ingat juga? Boleh. Dan inilah sebagaimana yang jelas, di dalam huraian berkenaan dengan syarat berdiri dalam sembahyang. Nah, jadi kata Tuan Syekh, Tuan Syekh kita ni tak nak cakap banyak, dia kata isu berdiri ni sama dengan berdiri solat fardu Mampu berdiri Tak mampu duduk Tak mampu duduk baring Tak mampu baring menetang Boleh lah Alhamdulillah tamaklah kita dua rukun Kita berpindah kepada rukun yang ketiga Wasalisuha arba'u takbiratin Ma'a takbiratil taharrumi lilittiba' Fa'in khammasa lam tabtul salatuh Nah, ha, Sedap dia Dan rukun yang ketiganya Takbir empat kali Beserta dengan takbiratul ihram Maknanya takbiratul ihram yang pertama tu Itu yang itu, itu, itu nombor satu Tambah tiga kali lagi Ia ya, ni Takbiratul ihram itu termasuk ke dalam takbir yang empat itu Ada ha, masuk dah Maka hendaklah ia menambah hanya tiga takbir sahaja lagi Selepas takbiratul ihram itu tambah tiga lagi ya. Jangan jadi pak, jangan keliru. Ha? Menambah-nambah jangan. Bakran leis. Ha, Tuan saya kata lilit tiba. Kerana mengikut ikut apa? Mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita dalam ibadat ni, dalam perkara ibadat kita kena ittiba mengikut nabi Siapa dia ikut Nabi bermakna orang itu beradab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak payah rekod adab sendiri, tak payah cari SOP sendiri, adab kita dengan Nabi, ikut apa yang Nabi ajar. Itulah nama dia orang yang ber beradab. Maka kalaulah ia takbir lima kali. Ah tok email kita ni lima kali takbir. Boleh ke tak boleh? Ha? Ah? kata dalam dalam uh, Fathul Muin dia kata fa in khammasa lam tabtul salatuhu kalaulah dia takbir lima kali sembahyangnya itu tidak batal tidak batal itu dikira daripada orang yang mengulangi Fatihah sebagai rukun dan sembahyang yang tidak batal kerana itu jadi kalau dia takbir lima kali tak batal ha. Nah. habis kalau kita tak khayal makmu khusyuk belakang Dia tahu imam takbir yang kelima Kita nak ikut tak nak ikut itu. Kalau imam takbir yang kelima Kita pun tak khayal mana mana kita tahulah Kalau orang tak tahu sebabkan ikut ya? Orang ni dia tak tahu Dia tahu tu imam terlebih. Nak ikut ke tidak Tengok jawapan Ada tambahan daripada I'anah Kalaulah imamnya bertakbir lima kali Maka sunat bagi makmu tidak mengikut imamnya itu Ah, Dalam kitab syafi'i kata tak mengikut Bahkan bagi dia ada dua pilihan Bagi makmu ada dua pilihan Sama ada dia mufarakah Dia niat dia mufarakah dengan imam Mana bercerai dengan imam Dan memberi salam Ta'imewaka Allahu Akbar Kita pun niat mufarakah Assalamualaikum sesaat. Pilihan yang kedua. Letak nombor itu. Pilihan yang kedua. Ataupun ia menanti imamnya, kita tunggu tahu apa. Tak suka tak kebe pakai dok dia gitu ya. Bacalah doa-doa kepada -do mayat tu dan memberi salam selepas imam memberi salam. Kita tunggu tu imam bagi salam sebab mayat-mayat ni sekejap ya. Lepas takbir yang kelima dia bagi salam lah dan itu lebih afdal Lebih afdal kita menunggu imam Kerana menekankan dasar Mengikut imam Mutaba'atul imam Jadi jangan berpisah dari imam Sebab menjaga keharmonian Menjaga kerukunan Kesatuan itu lebih utama Jadi kita kalau lima kali kita ni kata jangan ikut lima kali. Ada juga kita ni kata ikut lah. Sebab ada juga riwayat walaupun tidak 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 masyur yang yang apa ni angka, ya, takbir lima kali. Wallahu a'lam. Tulis itu sunah hayah dalam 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 apa ni dalam dalam solat jenazah ni dan disunatkan mengangkat tangan di dalam takbir-takbir itu sampai bertentangan dengan dua bahunya Dan kemudian meletakkan kedua tangan itu ke atas dadanya Di antara tiap-tiap dua takbir itu Sebagaimana yang disunatkan dalam sembahyang yang lain Jadi kita kena angkat takbir juga Allahu Akbar Makanya takbir yang ketiga pula Allahu Akbar Angkat tangan Sunat, angkat tangan Sesalah kita Rukun solat jenazah yang ketiga ha, Pendek ya kitab ni Kalau nak panjang Awak pergi ke kitab Al-Muqtamad ha, Itu di sana perbahasan dia panjang Dan lebih detail Daripada uh, Daripada perbahasan di sini Sebab di sini direngkas Bila direngkas kita terus panjang Kalau tidak lambat habis kitab Rukun yang keempat Warabi'uha fatihatun Fabadaluha bi qadriha Dan rukun yang keempatnya membaca Al-Fatihah Kalau orang itu tidak boleh membaca Al-Fatihah langsung ay, Dia ni tak berhenti Al-Fatihah Dia masuk Islam tadi Tengah hari ni ada orang mati Kita ajak dia salat jenazah Macam mana nak buat Maka ialah ia membaca ganti Al-Fatihah itu Dia tahu Keluar Allah sepatah dia tahu Dia baca itu Dan kalau ia tidak boleh membaca apa-apa yang menjadi ganti bagi Fatihah Hendaklah ia berdiri sekadar masa membaca Al-Fatihah Ganti bagi Fatihah itu adalah ayat-ayat Quran yang lain Atau kalau tidak boleh baca ayat Boleh dia berzikir Kita ajar dia subhanallah ya Mu tak uti apa Baca subhanallah, subhanallah, subhanallah Sehinggalah tamak orang salat jenazah Boleh untuk orang tak reti ni, kalau hak pandai jangan buat. Dan mengikut pendapat yang muktamad. Ah, ha, tanda ni. Di mana ke tempat kita nak baca Fatihah? Tanda tempat membaca qiraah Al-Fatihah dalam solat jenazah. Dan mengikut pendapat yang muktamad dalam mazhab Syafi'i ni bahawa memadai dibaca al-fatihah itu di dalam takbir-takbir yang selepas daripada takbir yang mula-mula itu. Misalnya, kalau ia membaca Fatihah selepas takbir pertama, sepatutnya gitulah, lepas takbir pertama kita baca Fatihah. Dia terlupa. Allahu Akbar, sedih sangat kau orang mati, duk teriak, tak ingat baca Fatihah. Ha, contohnya. Tu imam takbir yang kedua, Allahu Akbar. Ha atau takbir kedua dalam solat jenazah mayat itu. Eh, bila orang yang takbir kedua Allahu Akbar, ah, dia pun terkejut. Allahu Akbar, dia baca Fatihah. Kemudian dia terbaca selawat. Sah ke tak sah? Sah ke tidak? Mu tengok kitab boleh jawab. Dia tengok ah, ha, dia tengok kita tak jawab. Tengok kita. Dia kata maka sah sembahyang mayatnya itu Al-Fatihah ada kelonggaran Sama ada selepas takbir yang pertama Atau takbir yang kedua dia masih boleh Dia panggil idrat Boleh ambil situ ha. Berbeza daripada pendapat dalam kitab Al-Hawi Tulis Al-Hawi kitab Al-Hawi Al-Kabir yang ditulis oleh Imam Al-Mawardi rahimahullah seperti juga kita Al-Muharrar Muharrar ini ditulis oleh Rafi walaupun mesti baginya menjamakkan dua rukun dalam satu takbir jadi, dia, jadi dua rukun lah dia Fatihah baca, selawat baca dan kosongnya selepas takbir yang mula itu daripada bacaan-bacaan jadi sah Aha. misalnya seperti seorang itu membaca al-Fatihah. Kemudian berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam takbir yang kedua, maka itu tidak mengapa. Tidak kata dia kena takbir muladak dah. Oleh kerana awak sedih tadi, lepas takbir yang pertama duk sebot, Tak ada nak baca Fatihah. Sampai orang takbir yang kedua, maka dia pun takbir yang kedua, dia baca Fatihah, kemudian dia baca selawat. Allahumma salli ala Muhammadin. Maka itu tidak mengapa dan sah sembahyangnya walaupun selepas takbir yang pertama dan sebelum ia bertakbir yang kedua itu tidak membaca apa-apa. Jadi kosonglah takbir pertama tu, senyap gitu ya. Je. Ah jelas dah. Eh? Mana pelajar? Boleh faham? Alhamdulillah. Paham siapa? Paham ustaz ke paham hawe? Ah setengah pelajar je. Kau tanya paham? ustaz? Sabo paham. Ustaz faham dia tak faham. Ha, masalah kita. Ha, kita nak pelajar faham. Baik. Bagaimanakah cara baca bacaan dalam dalam solat jenazah? Macam mana cara nak baca? Tulis tepi kita. Cara bacaan dalam solat jenazah. Dan disunatkan membaca secara sir. Tulis bagi bawah, bawah. Sir yakni secara bersuara perlahan setakat didengari oleh diri sendiri saja yang boleh mendengar bacaan itu jangan kuat baca perlahan selalu sama ada Al-Fatihah dan juga selawat dan doa-doa dalam sembahyang mayat itu semuanya sirran secara perlahan selain daripada takbir-takbir dan salam dan membaca a'udzu jadi takbir boleh kita kuat sikit. Salam pun boleh kuat juga. Hak lain dia kata di sini baca auz. Auz tu berkena perlahan juga. Jadi semua benda tu perlahan kecuali takbir. Dan sunat juga tidak membaca doa iftitah dan surah. jadi kita baca Al-Fatihah saja dalam salat jenazah. Doa iftitah tak baca. Doa apa ni surah tak baca. Melainkan Yang boleh Dan baik membaca surah itu Bila sembahyang mayat raib Ataupun solat di atas kubur Kenapa? Siapa boleh jawab? Dia bijak Siapa tak boleh jawab? Yang kata Siapa tak boleh jawab? Jangan jawab Tengah orang ni kalau kata Boleh jawab bijak tak boleh jawab? Bodoh Pelak dia yang kata. Nah, sebab, tulis itu. Sebab solat jenazah ni perlu segera siap. Kerana kita nak angkat mayat ke kubur. Ini mayat sudah dalam kubur. Mau lagi? Baca surah pun tak apa. Baca surah bakarah pun tak apa. Oh. Yeah. Ini kalau tengok lagi tak ni. Lepas kita takbir yang pertama baca Fatihah, lepas tu baca surah Baqarah. Pendiri catai situ dua dua juzuk setengah. Lah kalau kuat tak? Namun begitu ittiba mengikut hak Nabi sallallahu alaihi tidak ada riwayat Nabi pernah baca surah dalam dalam solat jenazah. Jadi tak kita baca setakat yang yang ada. Mayat banyak raib Mayat raib ni biasanya orang tak orang, or, lepas pada dia ke bumi dah bawa kita tanah, baru kita solat. Dia bukan ada depan. Jadi semaya mayat gaib boleh baca. Semaya mayat di atas kubur juga boleh baca sebab tidak ada keperluan untuk nak segerakan tak ada keperluan untuk untuk segera nak angkat mayat ke kubur sebab mayat sudah berada dalam dalam kubur rahimahullahu taala baik kita berpindah kepada rukun yang kelima laju sikit awal kita sudah dah kedok ni anjen rukun yang kelima Wa khamisuha salatun ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da takbiratin saniyatin aw aqibaha. Fala tujzi fi ghairiha. Ha. Rukun yang kelimanya selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas takbir yang kedua. Ingat baik. Fatihah tadi boleh ditunda daripada takbir yang pertama ke takbir yang kedua. Naba. Tapi dalam bak selawat la boleh Hazza. Selawat tidak boleh ditunda. Tengok dalam lagi tak kata. Dan rukun yang kelima, selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas takbir yang kedua iaitu mengikuti selepas daripadanya. Mana lepas pada takbir selawat. Ha, fala tujzi fi ghairiha. saya kata maka tidak memadai tak boleh tulis itu tidak memadai mana tidak boleh tidak boleh kalau dibaca selawat itu dalam yang lain daripada selepas takbir yang kedua gitu kah yang ketiga pula la selawat mesti yang kedua maka menjadi tentulah sebagaimana yang nyata sebelum ini bahawa al-fatihah di dalam takbir pertama atau lebih tepatnya kemudian daripada takbir yang pertama dan selawat kemudian daripada takbir yang kedua dan doa dalam masa selepas takbir ketiganya leis kenapa kerana tujuan sembahyang itu ha, tulis ni pelajar sebab tujuan solat itu al maqsad objektif besar solat jenazah ini untuk doa kepada mayat ia adalah syafaat Apa nak syafaat? Apa syafaat? Nak tolong Nak bantu Rescue Kepada mayat itu ha, Boleh tak boleh? Ha, kita nak tolong ke mana mayat? Tolong gosok dia? Ha? Dia, sakit, dia mati Kalau orang sakit boleh tolong gosok tak? Ini sudah mati mau gosok apa? Tak ada Jadi syafaat dan untuk berdoa bagi mayat dan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah wasilah. Apa dia wasilah? Cara etika SOP nak berdoa kena selawat dulu. Barulah doa itu mustajab. Ha, ini baru nampak rahsia. Ini dia panggil rahsia kenapa selawat mesti tak dalam selepas takbir yang kedua. Wasilah bagi menerimanya doa itu Maka dari itu uh, sunatlah pujian-pujian setelah pujian-pujian itu sebelumnya sebagaimana yang akan dihuraikan da, da, akan datang huraiannya. Dan itu adalah datang dari golongan salaf dan khalaf. Mana ulama salaf utama yang terdahulu, ulama khalaf yang kemudian pun dia kata doa itu mustajab selepas kita mula dengan memuji Allah dan kita ber berselawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah, apa ha dah? Apa rahsia kenapa tertib Fatihah, selawat baru doa. Ha, Yalah. Alhamdulillah. Dan sunat menghubungkan salam pada selawat. Jadi kita kata Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim sekali dengan salam dan doa bagi orang mukmin dan mukminat kemudian daripadanya dan alhamdulillah sebelum daripadanya yakni sunat berdoa bagi mereka yang sebut itu kemudian daripada selawat kepada nabi dan sunat baca alhamdulillah sebelum selawat itu jadi kita dah baca alhamdulillah dah bila Fatihah kemudian selawat kemudian doa ikut tartib ke tidak ikut tartib baru jelas tamaklah kita Eh. Uh, apa tu? Yang kelima, rukun yang kelima. Sekarang kita berpindah kepada wasa di suha. Doaun Rukun yang keenam, toleh rukun yang keenam ialah berdoa bagi mayat. Limaza? Ah, kenapa dia kata? Kerana itulah maksud objektif tujuan yang terbesar bagi sembahyang mayat itu. Tujuan kita maya mayat mayat ni sebab kita nak berdoa pada mayat. Tujuan kita solat jenazah ini untuk apa? <coughs> untuk apa weh? Untuk berdoa pada mayat. Jangan sekali-kali kenapa pergi solat jenazah? Boleh kai. Boleh kain lagi. Gula sopi lagi. Duit lima ringgit nasi bungkus karu punya orang macam ni punya niat ha, ingat boleh tujuan kita salat jenazah kerana kita nak berdoa kepada mayat nak syafaat nak bantu dia, nak tolong dia mudah-mudah Allah ampunkan dengan sebab dosa dengan sebab apa ni, doa kita Allah ampunkan dosa dia ha, ini penting sekali tanda situ, tujuan salat jenazah untuk apa? untuk berdoa beri pertolongan kepada mayat mudah-mudahan Allah ampunkan dosa dia jadikan kubur dia taman-taman syurga amin ya rabbal alamin ingat molek tu jangan salah jangan salah apa jangan salah niat salah niat rosak baik dan apa yang sebelum daripada doa itu al-fatihahnya selawatnya adalah sebagai muqaddimah permulaan persediaan untuk berdoa sebab cara SOP doa ni doa nak mustajab dia mula dengan apa ni puji Allah dan selawat dan mestilah doa itu bersifat ukhrawi tulis bagi anak no? bersifat ukhrawi maknanya dengan tujuan untuk akhirat apa dia kita doa Allahumma ghafir lahu ya Allah ampunkanlah kepada mati, orang mayat ni minta ampun pada mayat ni sebab dia nak berjalan bertemu dengan Allah Azza wa Jalla bukan nak pergi lain ha. Allahummarhamhu, ya Allah cucuri rahmat ke atas ruhnya boleh atau Allahumma latuf bihi ya Allah berlemah lembut dengan orang mati ni maaf ke dia ya Rabb boleh dan tidak memadai dengan doa bersifat keduniaan kita tahu si mati ni Utai banyak Dia suka berhutang Orang Kelantan kata dia ni jenis orang utai Kamu tahu orang utai ke apa? Hmm. Bodok luar ni mari sini tak saya pakai bodoh jadi gini lah nah. Tahu orang utai Dia bahasa kita Kelantan ni Hutang pun hutai Hutan pun hutai Jadi orang utai mana orang berhutang Aha, bukan orang hutan jadi kalau si mati ni hutang banyak kita pun doa Allahumma qdidainahu Ya Allah lu naikkanlah hutang dia tak boleh ha. Ya Allah bayarkanlah hutang dia ni tak boleh tujuan kita doa ni untuk akhirat Hak hutang tu waris dia sesalah masalah siapa dia suruh dia buat waktu hidup dulu Waktu mati menyusahkan orang kata orang. Ah ha, dengar tu ayat. Nah, orang yang suka berhutang atas dunia itulah manusianya nak menyusahkan orang lepas dia mati. Dia ada duit tak nak bayar. Bila mati, ah waris pula susah. Cari tua hutang sana sini, habis harta pusaka korek nak bayar hutang kawan tu. Allahu musta'an. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Semoga Allah selamatkan kita daripada terperangkap dengan hutang yang cukup menyesakkan dada tak boleh maka kita kena doa kepada mayat dengan doa khusus bagi mayat itu sendiri walaupun ianya kanak-kanak kalau budak kanak-kanak mati pun kita kena doakan dia apa dia doa khusus misalnya Allahumma warhamhu Ya Allah ampunlah dia ni Ya Allah beri rahmat cucu li rahmat ke atas ruhnya bila kita nak doa Selepas takbir yang ketiga Tulis doa Selepas takbir yang ketiga Tanda itu besar-besar anak-anak Maka tidak memadai secara putusnya Secara kot'i Kalau dibaca doa itu Selepas takbir yang lain Daripada takbir yang ketiga Kita akak takbir Allahu Akbar Doa dulu Boleh? La Fatihah dulu Takbir yang kedua Selawat takbir yang ketiga doa eh cuba kita tengok takut-takut ada dalam kita ni doa ditangguhkan selepas solat jenazah ada ke tak ada ada eh tak ada sekarang ni satu fenomena mana-mana tempat apa pak imam akan doa bila lepas solat jenazah dalam solat jenazah dia doa pendek ya ke mayat Lepas solat jenazah tu panjang nyap doa. Sekali dengan tahlil arwah lagi. Kita kata tulis itu itu menyalahi SOP objektif solatil jenazah. Pelajar-pelajar kita yang belajar ni, belajar kita ni, ikut kita jangan ikut orang. Boleh. Kita kena ikut kita kena ikut orang. Hai nah, ustaz. Orang kapu marah kalau tak berdoa lepas mayat. Ha. Hak dia tak doa dalam mayat dia ada orang kah tak ada siapa pertikai tapi kalau tak doang paham maya habis satu kampung marah sebab apa? sebab dah jadi budaya budaya ni perlu diperbetulkan perlu diperbetulkan tujuan utama salat jenazah nak doa kepada mayat tiba-tiba doa rengkah sangat dia baca dalam dalam salat jenazah masalahnya kali kita langgar imam kita tak ikut imam dalam doa tu kita panjang dia akan takbir lain dalam kitab ni kata batal salat itu masalah Ha, ini kita kata kena murajaah baliklah pak-pak imam al tuan-tuan imam pak-pak lebay semak balik format cara solat jenazah kita jangan duk main-main dengan doa dalam doa solat jenazah yang ketiga pergi tukar doa ke selepas solat tu kenapa ha, ini ini masalah kita baiklah dan sunat memperbanyakkan doa bagi mayat itu tanda molek ni anak-anak Tengok tuan Syekh kata pun. Tok garis saya itu. Garis dengan pensil, jangan dengan pen punuh kita. Dan sunat memperbanyakkan doa-doa bagi banyak itu dengan doa yang maksur. Apa dia doa maksur? Ia ni doa yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Doa Nabi aja itulah yang adalah lebih afdal yang terbaik kita doa dengan doa yang diajar oleh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan doa yang datang dari sunnah itulah yang utama daripada doa yang direka-reka oleh tok-tok ayah kita, pak lebai kita, pak haji kita. Tanda molek tu pelajar. Ini wasiat daripada kita ni, Fiqh Mazhab Syafi'i ni. Dia kata kita nak doa doa lah dengan doa yang maksur bukan doa yang diambil oleh orang lain. Doa maksur pun tak baca juga. Doa mai Allahumma billahu warhamu Allahu akbar. Lepas tu, lepas maya macam-macam doa dia tarik Kita kata lak Haa tu dia Dan ah, tak Doa yang utamanya adalah doa yang diriwayat oleh imam muslim Daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Nak ambil mana doa ni Ni dalam perisai muslim ada Kitab perisai muslim sudah ada Sudah Kalau tak ada lagi minta Nanti Edmi kita akan bagi hadiah sore -so, okay? secara PDF lah. Kalau nak nak hak ni kena beli ya. Ha ikut semua ni. Dalam ni ada kita. Tengok. Uh, bacaan yang ke-35 doa maaf, maaf, Bacaan yang ke-55 doa ke atas mayat dalam solat jenazah. Ha ikut semua. Allahumma ufir lahu warhamhu Allahumma lahu warhamhu Wa'afihi wa wa'fu anhu وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وَأَهْلًا خَيْرًا مِّنْ أَهْلِهِ وَزَوْجًا خَيْرًا مِّنْ زَوْجِهِ وَأَدْخِلْهُ الْجَنَّةِ وَأَعِذْهُ مِّنْ عَذَابِ الْقَبْرِ وَعَذَابِ النَّارِ هذه رواه مسلم حديث صحيح مقصودها يا الله Ampunilah baginya Kasih kasihanilah dia Selamatkanlah dia Maafkanlah dia Muliakanlah kedudukannya Perluaskanlah tempat masuk kuburnya Sucikanlah dia dengan air Salji Air sejuk Bersihkanlah dia daripada dosa-dosa Seperti engkau bersihkan kain yang putih Daripada kotoran Gantikanlah dia rumah yang lebih baik daripada rumahnya ahli keluarga yang lebih baik daripada ahli keluarganya dan pasangan yang lebih baik daripada pasangannya masukkanlah dia ke dalam syurga dan hindarkanlah dia daripada azab kubur dan azab neraka comel ke tidak doa ni eh tak comelnya kata doa Nabi nak tengok kitab comel ada satu lagi ha? nama dia perisai muslim juga Cetak ke syarikat lain pula. Yang penting bagaimana baga baga baga, yang pentingnya baca, jangan baca perisai muslim baca doa mati tu. Ya. Dan sunat menambahkan lagi selain daripada doa di atas dengan doa lain pula. Ha tulis. Dalam dalam muslim ada doa ni. Hadis doa ni diriwayat oleh Ibnu Majah, Imam Ahmad dengan sanad yang sahih juga. Tulis itu. Sebab dalam kitab ni tadi dia cerita muslim, kalau ni tak cerita, doa Allahumma fi li ni tanda rawahu Ibnu Majah dan Imam Ahmad. Sanad dia sahih. Baca belakang. Allahumma ghafir hayyina wa mayyitina wa shahidina wa, wa ghaibina wa, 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 wa saghirina wa kabirina وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام. ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. Allahumma la, Allahumma la tahrimna ajrah Wa la ba'dah la Maksudnya ya Allah ampunilah mereka yang masih hidup dan yang telah mati. Jadi doa ni lengkap. Kita yang ada pun minta ampun juga. Orang yang mati kita minta ampun juga. Yang ada di kalangan kami yang tiada. Anak-anak kita hidup lain ampun juga yang kecil di kalangan kami kanak-kanak dan yang tua serta yang laki-laki di kalangan kami dan perempuan jadi yang doa yang kedua ni konferensi lengkap Ya Allah orang-orang yang telah engkau hidupkan di atas dunia bumi ini di antara kami maka hiduplah dia dengan Islam biar dia beramal dan orang-orang yang telah engkau matikan di antara kami matilah dia dengan, dengan iman Ya Allah janganlah engkau halang kami Daripada pahalanya Dan janganlah engkau sesatkan kami selepasnya Hadis ini Rawahu Ahmad dan Ibnu Majah Tulis pelajar Dan bagi kanak-kanak Ada lagi ni Beberapa doa lagi yang maksud Di dalam kitab perisai muslim Jadi anda tak baca lah Pelajar-pelajar boleh ambil di sini Dan bagi mayat kanak-kanak Selain daripada doa di atas, doa Allahumma fili hayyina wa mayyitina tadi, kita boleh juga baca doa khas untuk dia. Ha, baca doa untuk keluarga dia, mak ayah dia. Apa dia? Tengok. <tip> Allahumma ja'alhu faratan wa zukhran liwalidayhi wa syafi'an mujaban اللهم ثقل به موازينهما، وأعظم به أجورهما، وألحقه بصالح المؤمنين، واجعله في كفالة إبراهيم، وقه برحمتك من عذاب الجحيم، وأبدله Daran khairan min darih Wa ahlan khairan min ahlih Allahumma gfir Li aslafina Wa afratina Wa man sabakana bil iman Nah jadi ini di antara doa yang dicampur panjang-panjang lah -panjang kan? Ini doa untuk kanak-kanak nah. Ha. Maksud dia ya Allah jadikanlah kematian anak ini sebagai pahala Dan aset simpanan pahala bagi dua ibu bapanya dan pemberi syafaat yang diterima doanya Ya Allah dengan kematian ini beratkanlah timbangan pahala mereka dan besarkanlah ganjaran bagi mereka muayyah dia sebab sabar berpisah dengan anak ni kumpulkan dia bersama orang-orang yang soleh dan letakkan dia di bawah jagaan Nabi Ibrahim lepaskanlah dia dengan rahmatmu daripada azab neraka dan ganti kalah dia rumah yang lebih baik daripada rumahnya dan ahli keluarga lebih baik daripada ahli keluarganya Ya Allah ampunilah datuk nenek kami anak-anak kami dan orang yang beriman sebelum daripada kami nah, ha, ini dia panggil uh, dihimpun oleh para Ibnu Qudamah contohnya dalam kitab dia dan juga kitab lain tengok dalam kitab kita ni dan kata syekh kami ha, dengar ni dan dengan membaca doa Allah majalhu faratan abawahi tadi sampai habis itu bukalah bermakna tidak perlu lagi eh, doa bagi mayat itu kerana doa itu yakni doa Allah majalhu faratan abawahi itu adalah doa yang dengan yang lazim yakni doa bagi kanak-kanak itu dengan yang lazim yang biasa dan itu adalah kerana lazim dari doa menjadikan dia itu sebagai faratan aset untuk keluarga ayah dia Persediaan terdahulu bagi ayah bondanya Maka hendak didoakan lagi dengan soreh Dengan nyata doa khas untuk kanak-kanak itu Jadi apa dia kita nak kata Dalam kitab dalam doa khaw, perisai muslim ini sudah ada Tadi kita kata Waqihi birahmatika min azabil jahil Itu doa khas Waqihi Jagalah budak ini Daripada azab Neraka jahannam Ataupun ada juga riwayat lain tulis riwayat ni uh, Allahumma tulis itu Allahumma a'izhu Allahumma a'izhu min azabil qabri Ya Allah selamatkan budak ini daripada seksa kubur mana ke dalil tengok ni dalam dalam nota 175 dalam perisa muslim kata Sa'id bin Musayyib aku bersolat di belakang Abu Hurairah ke atas mayat kanak-kanak yang belum melakukan sebarang kesalahan lalu aku dengar dia baca doa ni jadi Abu Hurairah sahabat dia baca doa Allahumma a'idzu min azabil qabri ya Allah selamatkan budak ini daripada azab kubur maknanya walaupun dia budak kanak-kanak tapi bimbang kena azab kubur je Allahu akbar eh banyak doa-doa yang maksur ya nabi kita ajar dan doa itu tidak mencukupi Ah doa Allah majal al-Furatah tak cukup. Maka mengikut pendapat ini hendaklah ada doa khusus pula bagi anak isteri. Tetapi pada pandangan Sheikh Ramli, Pak oh, Tadi Ibnu Hajar ni Ramli pula. Dia kata mencukupi bagi mayat anak-anak itu dengan doa itu cukup dah. Sebab itu dibaca oleh sahabat, dibaca oleh golongan salafus soleh itu sudah cukup. Kerana bila tidak mencukupi berdoa bagi mayat anak-anak itu dengan doa umum, yang memasuki semua tiap-tiap seorang maka doa ini Allahumma ja'alhu faratan lebih ini ala lebih tidak mencukupi lagi dengan ini jadi cukup lah contoh doa yang umum yang termasuk semua ke dalamnya yang tidak memadai kalau tidak ada yang khusus bagi mayat itu ialah Allahumma fil li hayyina wa mayyitina itu, itu ada dah mayat itu wa ghaibina wa syahidina wa ghaibina wa sagirina wa zakarina hak kecilnya hak tuanya ada dah dan seterusnya sebelum ini Maka kalau ini tidak madai Kalau tidak tambah dengan doa khusus Bagi mayat Maka doa bagi uh, Bayi anak-anak itu adalah lebih-lebih lagi Tidak madai Maka hendaklah doa khusus untuk mayat Kita kata bolehlah doa setakat tadi Itu sudah cukup dah Kita kata Alhamdulillah sudah cukup nah, Jangan hidup payah kat doa ni. Kita doa pada mayat itu cukup lah tu Baik Bagaimana pula doa kalau jenazah wanita? Ha, tulis ni pelajar. Doa untuk jenazah mayat perempuan. Macam mana kita mau doa? Dan untuk mayat wanita, hendaklah ganti nama itu digantikan dengan ganti nama wanita. Hu jadi Ha. ha. Harus juga Ha, dengar ni. Ini penting ni pelajar. Kita boleh doa, kita tukar doa. Contohnya, mayat ni, jenazah ini perempuan. Kita kata, Allahumma ufillaha warhamha wa'afiha wa'afu anha. Semua hu-hu tu jadi ha belaka. Itu orang yang ngaji nahu dengan sarah. Orang yang tak ngaji, orang pandahu saja. Boleh tak boleh habis mayat Dia kata, aku tak kerti nak tukar-tukar. Lama kata tokak jadi muka lain. Boleh tak dia solat jenazah dengan doa hak dia hafal. Hak dia Allahumma fi lahu warhamhu wa afi wa afu anhu. Sekat tu. Dia tak pandai nak tukar Allahumma fi lahu warhamhu. Boleh ke tak boleh? Boleh ke tak? Mu jawab boleh ke tak boleh ni? Boleh ke apa? Tak tahu lah ke mana. Tengok kitab. Ah, ha, ni jawab tak jawab apa Dalam kitab. Jawab dia nya harus Ah, ha, tengok kitab tu harus juga menggunakan ganti nama laki-laki bagi mayat perempuan. Mayat ni perempuan tapi kita tak tukar format doa. Kita kata Allahumma warhamhu wa, wa Ini bagi wanita. Dengan niat dia ni mayat. Mayat boleh guna hu ataupun syakhs yakni diri. Ah ha, jadi diri hormati ni boleh. Ia ni mayat itu dikirakan sebagai syaksun ataupun diri orang tu itu, nah, itu dikira mayat. Baik. Kalau kita hapa-hapa perempuan saja. Mengapa salah format? Allahumma filaha warhamha wa wa'ala. Tiba-tiba mari depan kita banyak laki-laki. Boleh tak boleh kita salat jenazah dengan dengan doa wanita? Boleh? Sebab apa boleh? Ha? Sebab dia kata itu jenazah. Laki-laki perempuan orang panggil janazah ke orang panggil yang laki-laki janaz yang perempuan janazah ada tak la ha dipanggil jenis semua laki-laki jenazah perempuan apa jenazah laki-laki mayat perempuan mayat jadi kalau kita tak tukar format boleh dengan kita niat tadi mana orang, orang perempuan kita baca doa laki-laki dengan niat dia tu mayat boleh ataupun laki-laki dibaca dengan doa perempuan dengan dengan niat dia tu jenazah. Ha, ini ketua dalam kita kita ni kata boleh tulis itu. Jadi boleh tak ada masalah boleh tak? Kan? Allahu akbar. Awe ada cari susah susah buat apa? Hmm. Tengok dia kata dalam bahasa Arab senang. Wa yu'annisu ad-dama'ira fil unsa wa yajuzu tazkiruha. Tulis tulis, tulis lapak. Wa yajuzu tazkiruha <tulis> bi iradatil mayyit awi syakhsi dan kalau kita tak niskan muzakkar ala atas dia tu jenazah eh orang yang mengaji dia boleh buat kalau tak mengaji sedak kira komen orangnya apa untuk lebah tu tu kado oh ha tu dah hanya komen tu berasa dia netizen pula ingat kau pandai atuk lebah tu bro banyak untuk kau eh dia tak tahu untuk lebah tu pandai dua-dua boleh baca ha. Allahu akbar afana Allahu ayyakum Allah taala selamatkan kita semua ni tengok ni kita nak baca pun tak siapa hati. Dan untuk mayat anak zina. Macam mana doa dia? Nauzubillah kata. Nauzubillah minaz zina. Afan Allah wa Orang ni zina mengandung beranak mati. Kita nak berdoa apa ke budak tu? Ha tengok kita. Dan untuk mayat anak zina hendaklah Didoakan dengan doa ini Allahumma ja'al faratan li ummihi Tadi li abawahi Tengok tempat tukar kat mana tu Allahumma ja'al faratan li ummihi Ya Allah jadi kalau anak ini Persediaan aset pahala bagi mak dia Pok dia tak tahu mari mana Doa apa kau orang perangai lagu tu Hei kacau punya orang Nak doa kau orang lagu tu Lebih-lebih lagi Kalau lah Anak itu kena rogol Naya ke perempuan tu Akhir kali dia kena rogo Dia mengandung Dia boleh hana Mujang ada doa ke po, ho, Si progo yang jahat itu Orang itu orang kena Kena hudud tu Bukan main-main Jadi kita doa Doa siapa? Doa kepada mak dia saja Allahumma ja'ala faratan li ummihi ha, nah, Jadi tak usah doa kepada Dua ibu bapa tak ada Pada mak dia saja Sebab Sah dia tu anak mak dia tu Tapi bapak dia tak tahu siapa Tak ada siapa nak mengaku pula tu Baik. Apakah maksud? Nah ni tanda ni Ini kita tutup sini dah. Apakah maksud? Maksud apa? Nah. Dalam doa tadi nabi kata wa abdilhu daran khairam min dalihi wa ahlan khairam min ahli. Ya Allah gantilah kepada mayat ini rumah lebih baik. Keluarga lebih baik. Tempat lebih baik. Apa dia maksud? Ha nah, ini penting ni tanda sini. Kalau kita kata nak ganti keluarga lagi, mana dia ada mak lain? Tak. Kalau dia mati, tu ada dalam kubur esok jumpa mak mak lagi. Ayah tiri, lah. Ha, ah, tengok maksud dia. Dan dimaksudkan dengan menggantikan ahli keluarga dan pasangan dalam doa sembahyang maya itu adalah menggantikan sifat-sifat bukan menggantikan mereka itu zat sendiri, tak. Tak secara mana kalau mati suatu lelaki boleh bini lain. Eh, boleh suami baru. Mati bini boleh bini lain. Yakni meminta Allah menggantikan sifat-sifat ahli dan pasangan itu dengan sifat-sifat yang baik lagi. Kadang-kadang anak dia tak peduli pun ke mak dia. Jadi bila ayah dia mati, ai pakak balik. Ada hak buat tak letak jawatan kerja ada nak balik jaga mak, nak balik jaga ayah, ada ke tak ada? Itu doa. Allah Taala makbulkan wa abdilhu ahlan khairan min ahli ganti ayah kerana anak, -anak, -anak ada ni tak peduli dengan dia tiba-tiba lepas ayah dia mati maka pakak baca baca doa demo ni tukar anak hok tak peduli ke mak pakak balik jaga mak anak yang tak tak cano ke bapa pakak balik jaga ayah itu maksud dia ha, menarik ni bukannya membuang ahli dan keluarga itu dan mengganti dengan yang lain tidak ini adalah berdasarkan kepada firman Allah Taala wa al haqna bihim dhurriyyatahum dan kami pertemukan keturunan mereka itu dengan mereka di akhirat esok tulis surah at-tur surah at-tur ayat 21 surah at-tur ayat 21 dan juga adalah hadis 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 ini kata apa Inna nisa al jannah min nisa id dunya afdalu min al hur al Wanita mukminah yang masuk syurga dari kalangan muslimat atas dunia ini lebih afdal daripada bidadari yang Allah cipta khas untuk jadi uh, apa ni pelayan dalam syurga saja sebab dia tak ada taklif. Hak wanita atas dunia ni kok semaya lagi, puasa lagi, macam-macam lagi, kena jaga suami lagi, tak sama dengan bidadari dari yang dicipta oleh Allah Taala hanya menjadi uh, pasangan dalam syurga saja. Lah, maknanya puan-puan, makcik-makcik, ibu-ibu hak kita ada ni, gembiralah anda semua wanita terbaik dalam syurga, lebih baik, lebih comel daripada bidadari yang tak pernah hidup atas dunia. Kata alhamdulillah. Ah, tak usah duk sibuk dengan up duk cari bedak-bedak sejuk tak payahlah. Nah, kita atas dunia ni kalau berdek sejuk berdeknya tua aku kecup ke, ke, dah anak dia, dia, senyum ke cucu cucu kata opah teriak tukar senyum dia teriak nah atas atas surga esok oi comel semula tak ada jawab tak ada tai ido tak ada tai ingoh duk dia sekat tu dulu tamaklah kita cuma hadis ini tulis tu hadis ini an ummi salamata rawahu tabarani dalam kitab dhaiful targhib mengatakan sanad dia lemah tapi ada hadis lain saya cuma hak ni. Tamatlah kita. Oh, ada soal lagi. Yang ketujuh. Tulis tu. Mana boleh habis paruh jalan. Dan rukun solat jenazah yang ketujuh memberi salam. Ha, memberi salam. Sebagaimana pada sembahyang-sembahyang yang lain selepas takbir yang keempat, ha, lepas takbir yang keempat dan sesudah takbir yang keempat itu tidak wajib membuat yang lain lagi lain pada beri salam ada lagi doa pendek Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'du boleh lagi kita doa tapi kalau kata kalau kita tak nak doa pun cukup dah sebab kita doa panjang tadi dalam dalam takbir yang ketiga takbir yang keempat assalamualaikum cukup nak doa lagi boleh tetapi ha dia kata disunatkan selepas takbir yang keempat itu berdoa sebelum memberi salam Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu doa Tolok -tolok tu doa dia nya hok tolak-tolak tu huraian tu jangan baca la Allahumma la tahrimna ajra salati alaihi al bagapu mole tu le tak kalau kurang itu itu huraian bukan bacaan ai awal pandok molek ni aku takut membunyai ai ajrul salati alaihi ah padah kapu betul Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu cukup ya tu maknanya beri salam I, maksud dia nya ya Allah janganlah engkau menyekatkan pahalanya daripada kami yang ni pahala semayang mayak ni lah ataupun pahala terkena bala dengan berpisah dengan dia ni dan janganlah engkau fitnahkan kami kamu daripada kematian itu iaitu ayuh tak ada dah pakat buat maksiat pula jangan wa'ghfir lana wa lahu ada ninga asal lagi tu boleh wa'ghfir lana wa lahu dan ampunkanlah dosa kami dan dosa dia alhamdulillah tamaklah kita tujuh uh, rukun Salatul janazah atau salatul mayit boleh tajuk tepi tu apa eh? untuk akan datang ni dia panggil Salatul masbuq ah ha, hukum orang masbuk dalam solat jenazah apa dia kita nak hukum dia insyaallah dalam siri yang akan datang subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh